今天可以看到索引我真的很开心 The movie was really really good Lama juga lah saya tunggu movie Red ni masuk Malaysia Saya dah tunggu untuk movie ni selama 9 bulan lamanya Best gila dah cerita ni 是真的有让我起到鸡皮疙瘩了 The songs are amazing, the fans are amazing 开心看到有很多的角色每一个都有出来Jangan lupa tengok filem Red. 千万不要错过 One Piece Red 哦。Jadi apa tunggu lagi? Datang ramai-ramai datang sini. You're gonna regret it if you don't come. Jumpa di sana.